kenal perempuan macam kau ni. Gunakan kecantikan muka tu supaya semua orang suka kat kau kan? Saya tak pernah terfikir perempuan nak buat macam tu. Shhh. Adakah Aisyuruh yang jawab? Semua orang kau boleh sihirkan lah. But not me. Nama aku bukan Sarah. Kalau satu hari nanti, aku tak halau kau daripada rumah ni. Keluar.